Seven Days, Tujuh Hari oleh Ko Yupin, diterjemahkan oleh Peng Jack Moore. Hari Pertama Satu Seekor harimau poselin yang merimaskan. Kampung itu terletak di kawasan pergunungan. Jaraknya kira-kira setengah jam perjalanan dari Pekan. Murid-murid yang hendak ke sekolah yang letaknya di Pekan terpaksa bangun awal pagi. Hari masih terang-terang tanah. Pak Cik O memandu van sekolah meredah kabus tebal untuk ke rumah Bai He. Cuaca awal pagi sangat sejuk. Bai He yang memakai baju sejuk berwarna kuning lemon kelihatan berdiri menunggu dalam kesejukan di tepi jalan. Van sekolah yang dipandu oleh Pak Cik O kecil sahaja dengan dua baris tempat duduk di belakang pemandu. Seorang murid lelaki sekolah menengah yang berbadan kurus tinggi sedang duduk di tempat duduk bahagian belakang. Baihi membuka pintu van dan seperti biasa menyapa Pak Cik O. "Selamat pagi Pak Cik O." "Selamat pagi." Jawab Pak Cik O sambil menghembuskan asap rokoknya. "Selamat pagi," kata Baihi kepada murid sekolah menengah tadi. Budak lelaki itu memalingkan muka dan memandang ke arah lain, berpura-pura tidak mendengar ucapan Bayhi. Bayhi duduk di barisan tengah. Dia terus menekuk hidungnya. Pak Cik merokok lagi ke? Dapat kanser nanti baru tahu. Umur Pak Cik dah lima puluh tahun, takkan takut mati? Ceh. Jawab Pak Cik, sambil menyedut rokoknya sebelum mencampakkan puntung rokok keluar tingkap. Pak Cik memanglah tak takut mati, tapi kami takut. Kami ni masih muda lagi, tak nak mati disebabkan asap rokok. Bai Hi kemudian terfikir bahawa dia telah telanjur menggunakan perkataan kami tadi. Di dalam van itu cuma ada dia dan Jian Yun, budak sekolah menengah yang duduk di belakangnya sekarang. Dia tidak sepatutnya bercakap bagi pihak Jian Yun. Jian Yun sentiasa menunjukkan reaksi tidak suka terhadap Bai Hi. Dia selalu memasamkan muka apabila terpandang Baihi. Sekarang sudah zaman apa? Kenapa masih hendak menyimpan dendam generasi yang lalu? Baihi betul-betul tidak faham. Baihi berharap keadaan akan berubah apabila dia naik ke sekolah menengah tahun depan. Dia akan satu sekolah dengan Jian Yun. Dia tidak mahu ada senior yang berdendam dengannya. Baihi yakin Suatu hari nanti, Jian Yun akan berbaik-baik dengannya, sama seperti dia melayan orang lain. Dia yakin bahawa di sebalik kabus dingin yang tebal, pasti ada sinaran suria. Van sekolah itu berhenti di hadapan sebuah banglo. Sepasang suami isteri kelihatan sedang menunggu di luar pagar rumah. Mereka serentak berteriak. «Zhao Ling, cepat keluar! Van dah sampai!» Bapa Zhao Ling membuka pintu van, sementara Ibu Zhao Ling menghulurkan beg sekolah Zhao Ling ke dalam van. Baihi menyambut beg itu, lalu diletakkannya di sebelah tempat duduknya. Zhao Ling berlari keluar dari dalam rumah dalam keadaan menangis teresak-esak. Ibunya segera membantunya naik ke dalam van. Zhao Ling bagaimanapun merentap tangannya dengan kasar. Dia kemudian duduk di sebelah Baihi dalam keadaan marah-marah. Air matanya berlinangan. Jangan lupa makan tau, pesan ibunya. Tengoklah, jawab Xiaoling, kasar. Ibunya menggeling-gelingkan kepala sambil menutup pintu van. Bai He membiarkan Xiaoling menangis seketika sebelum bertanya dengan suara yang lembut. Kenapa ni? Jiaoling menjawab dengan suara tersedus sedan. Mama lah, semalam mama janji pagi ini nak buat nasi goreng, tapi tadi mama suruh makan kek saja. Selalu macam tu, mungkin janji. Cakap saja kita mesti tepati janji, tapi mama sendiri tak tepati janji. Orang dewasa pun selalu tak tepati janji. Kenapa pula budak kecil kena tepati janji? Jiaoling baru tahun dua. Sample complete. Ready to continue?